Player aku ni player standard. Kalau nak upgrade speaker, kena beli sekali dengan amplifier kan? Kalau tak, speaker tak keluar bunyi. Sebenarnya tak perlu pasang amplifier tambahan pun. Speaker masih boleh bunyi. Sebab player standard memang dah ada amplifier yang kecil. Ianya bagi kuasa kepada speaker untuk keluarkan bunyi. Cuma kuasanya agak terhad. So bila kau up ke volume, bunyi akan jadi kurang sedap dan speaker belum dapat keluarkan full potential dia. Tapi, kalau korang jenis dengar muzik santai-santai, boleh mulakan dengan JBL Stage3 Gen 2 68F. Mempunyai true 4-ohm teknologi yang direka untuk manfaatkan kuasa daripada player standard ataupun amplifier. Dan plus one coil yang diperkuatkan dengan 10% fiberglass dapat membantu menghasilkan bunyi yang lebih berisi dan bass yang lebih mantap. Juga, PEI balance dan tutor pula memberikan bunyi high frequency yang lebih jelas dan tidak terlalu tajam. Tapi, kalau nak bunyi lagi syahdu, tambah sekali dengan DSP ni. Sebab dia dapat memberikan kuasa yang lebih sesuai kepada speaker. Sambil boleh setting bunyi untuk mengikut ruang dalam kereta. EQ, crossover dan time alignment boleh dilaraskan supaya vokal lebih fokus, bunyi kiri dan kanan lebih seimbang serta bass lebih kemas. Tak perlu fikir jauh-jauh, upgrade step by step and slow and steady ikut bajet orang.